Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang bersama saya Grace Chong Lee. Tumpuan berita, mantan setiausaha kerajaan Sarawak, Dato' Amal Jauh Samion, menerima anugerah tokoh perkhidmatan awam Sarawak dalam Majlis Honoring Years of Excellence Service di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK pada malam Sabtu. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tansri Sri Dr. Abang Abdul Manzor Tun Datuk Abang Openg telah menyempurnakan penyerahan anugerah tersebut kepada Datuk Amal Jauh Samion sebagai penghargaan kepada sumbangan serta ketokohannya memimpin perkhidmatan awam negeri. Berucap dalam majlis penghargaan tersebut, Datuk Tan Sri Abang Zohari memberitahu, Datuk Amar Jaul telah menunjukkan kecemerlangan sepanjang 42 tahun. Beliau menyumbang bakti kepada kerajaan Sarawak dan perkhidmatan awam negeri. Mengimbas kembali kerjasama antara beliau dan Dato' Amal Jawal, Premier Sarawak berkata, sebelum ini mereka telah bekerjasama dalam pembentukan kemencuan yang baharu iaitu kemencuan perindustrian pada tahun 1987. Menurutnya, pembentukan kemencuan baharu pada masa itu telah memberi cabaran yang besar kepada dirinya serta Dato' Amal Jawol dan pegawai kerajaan lain ke arah mentransformasikan ekonomi Sarawak ke arah ekonomi baharu berasaskan perindustrian. Dan saya telah diberi amanah untuk menubuhkan kementerian yang baru ini. The rational is our economy the time had been basically agricultural economy. And Pehin Sri Taib wanted us to shift towards uh, industrialization. It was a very tall order and uh, i was given the task to set up this ministry at the same time to give a new direction to sarawak economy and it was not easy with that order to form a new ministry from scratch and we need economic expertise To help us to chart the direction of industrialization. That's where the whole staff of SPU were given the task to assist me in the formation of this mystery. And one of the staff was Dato Amal Jawal. He was our principal assistant secretary. Sementara itu, Premier Sarawak memberitahu Datuk Amar Jaul terus berjaya membuktikan keupayaan dalam memantau dan mengawal penularan wabak COVID-19 di Sarawak dengan berkesan sejak dua tahun lepas. Jelas Datuk Patigi Tan Sri Abang Zohari, Datuk Amar Jaul juga merupakan antara penggerak dalam pelancaran Pelan Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 dengan memastikan ekonomi Sarawak kembali rancak seperti sebelumnya. And I would like to say thank you very much to you for what you have done. <coughs> Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucap terima kasih kepada Datin Ammar for your support. To Datuk Ammar. Especially when he was appointed as SS as mentioned by... Datuk Abu. Number one, we had to face COVID-19. And it was not easy. Midnight or so, I have to call Datuk Jaul. <laughs> Untuk mendapat laporan. Dan kedua, we have to formulate the post-COVID recovery strategy, economic strategy and i have requested that to jawl also to harness all the expert from the civil service as well as private sector for us to formulate the strategy in order to recover our economy back to normal Hadir sama dalam majlis itu ialah isteri kepada Premier Sarawak, Puan Sri Datuk Amar Jomani Tun Kubujang, Timbalan Premier Sarawak, Datuk Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasa, Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk John C.K. Tayai, Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Hal Ewal Korporat dan Penerangan dan Ukas, Datuk Abdullah Saidol. Pemangku Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Sri Muhammad Abu Bakar Marzuki serta tetamu kehormat lain. Sementara itu berucap pada majlis sama, mantan setiausaha kerajaan Sarawak, Datuk Amar Jawa Samirun, menyeru semua penjawat awam agar terus komited dalam memberikan perkhidmatan terbaik bagi memperkasakan lagi kehidupan masyarakat tempatan. Katanya, penjawat awam mempunyai tanggungjawab kepada seluruh pihak tidak kira petani, buruh, nelayan, masyarakat sivil, komuniti perniagaan ataupun kepada kerajaan sendiri. If we don't do the best, we shall be failing our duty as public officials. That is why I'm always repeating the mantra that I said during the first few days or weeks as the secretary that the three most important tasks Of the civil service are number one, service, number two, service, and number three, service. Nothing more, nothing less. Our responsibility to the government of the day is to the government of the day, and most important of all, to the riot, especially the riot who have yet to have access to good facilities such as internet, proper roads, and other. necessities of life We can improve our service to the riot by putting ourselves in their shoes show empathy, understand their needs, understand their problems, understand what they go through and understand their difficulties and shortcomings Dalam hari itu, Datuk Amar Jawa berpesan kepada semua penjawat awam agar sentiasa memanfaatkan keunikan sendiri bagi membawa perubahan positif terhadap kehidupan masyarakat Pemangku Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Sri Muhammad Abu Bakar Marzuki ketika berucap memberitahu kewibawaan mantan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Jawa Samion dalam menerajui perkhidmatan awam Sarawak untuk terus berfungsi dengan baik patut dicontohi oleh semua penjawat awam. Beliau berkata Datuk Amar Jawa gigih dalam memastikan perkhidmatan awam negeri sentiasa memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat walaupun berhadapan dengan pelbagai cabaran dan rintangan sepanjang pandemik COVID-19. Tambah beliau, antara cabaran yang Dato' Amar Jaul hadapi termasuk kes positif COVID-19 yang tinggi, pengoperasian perkhidmatan awam ketika bekerja dari rumah BDR, ketidaktentuan ekonomi, program bantuan kerajaan untuk mereka yang terjejas dan juga pelaksanaan program vaksinasi. Dato Ahmad Jaul has achieved many notable accomplishments during his tenure such as the implementation of the Sarawak service in sub-district and his frequencies and seriousness in going to the ground to ensure that things are going well as planned for the benefit of the rakyat. Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi, Tan Sri, Dib-Dib Kenaman, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian, serta rakan-rakan anggota Perkhidmatan Awam. Mengambil kesempatan ini, sekali lagi saya mewakili rakan-rakan saya dalam anggota Perkhidmatan Awam. Saya minta anggota-anggota Perkhidmatan Awam untuk sama-sama berdiri dan memberi satu tepukan kepada bekas bos kita. Manakala pemangku setiausaha kerajaan Sarawak itu menambah dengan bimbingan dan strategi yang baik daripada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Alman Zohari Tun Datuk Abang Openg dan Timbalan Premier Sarawak Datuk Ahmad Douglas Ugah Hambas yang juga pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBNS Kerajaan Sarawak berjaya mengatasi cabaran yang ditimbulkan oleh wabak COVID-19. Laporan selanjutnya, Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS telah melancarkan sebuah buku bersempena dengan ulang tahun ke-60 penubuhan badan bukan kerajaan NGO itu di negeri ini. Isteri Premier Sarawak, Puan Sri Dato Amar Jawani Tun Tuanku Bujang, telah menyempurnakan pelancaran buku tersebut termasuk buku resepi sehat tradisi Sarawak PPWS dalam majlis jamuan teh bersempena dengan jubli intan ke-60 PPWS yang bertemakan pemangkin komuniti dinamik di sebuah hotel terbuka di Kuching pada Sabtu. Dalam pada itu Puan Sri Dato' Amar Jamini Turut menyampaikan anugerah cawangan PPWS paling cemerlang kepada PPWS Cawangan Sibu, Sarike dan Kapit serta anugerah jasa mudi kenang budimu disanjung kepada penasihat PPWS Dato' Lugayah Abdul Majid. Terdahulu berucap dalam majlis itu, pengerusi negeri PPWS, Datuk Nur Hayati Muhammad Ismail memberitahu, PPWS telah mendokumentasikan kisah-kisah ahli-ahli PPWS yang telah berjaya dan memberi inspirasi kepada golongan wanita dalam buku 60 tahun PPWS itu. Buku ini hanya contoh kecil kezana penceritaan ahli PPWS yang kesemuanya telah dapat mengubah kehidupan keluarga mereka yang seterusnya membawa kepada transformasi masyarakat Sarawak khususnya dan negara kita amnya. Kerana itu kita boleh berdiri teguh dan berani mendepani masa depan. Di Miri pula, program The Great Escape Camp 2022 dilihat mempunyai kepentingan yang sama seperti pendidikan di sekolah atau di bilik darjah. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Sri Likim Shin berkata, kem tahunan yang dianjurkan oleh Universiti Kertin Malaysia itu berfungsi sebagai platform untuk pelajar sekolah menengah meningkatkan kemahiran diri dengan berhubung dengan orang ramai. Now for us to have a good education, we must have education outside the school. And this is what we having here, this three days tonight is education outside the school. It's part of your Education. This is something that you don't learn in the classroom. This is something that you will learn, which will be very useful in your life. What you learn in school through your textbook, through your teachers, appears knowledge, basically knowledge. But what you learn outside the school, like right? camps like this, you learn about social interaction. To work together as a team, to be having fun, and to be learning together, and that's very very important. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis pembukaan The Great Escape Camp 2022 di Universiti Kebangsaan Malaysia pada Jumaat. Dalam hal itu, Datuk Sri Lee yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adul Senadin menjelaskan, melalui program kem itu, para peserta berpeluang mempelajari pelbagai kemahiran, terutamanya kemahiran sosial dan kemahiran kepimpinan serta mempromosikan kehidupan universiti yang disediakan di Universiti Kertin, Malaysia. Program The Great Escape Camp 2022 itu diadakan selama tiga hari bermula dari 15 hingga 17 Julai 2022 yang melibatkan seramai 86 orang pelajar daripada tujuh buah sekolah di bahagian Miri. Beralih ke perkembangan di Bintulu dengan nasib 20 keluarga di kampung Sebio yang kehilangan rumah dalam kebakaran yang berlaku pada 2 Julai lalu terus menerima simpati dari pelbagai pihak. Adun Jepak, Datuk Talib Zupilip berkata beliau difahamkan ramai yang menghulurkan bantuan kepada mangsa-mangsa kebakaran itu. Saya dipahamkan ramai yang menghulur bantuan. Bukan saja bantuan daripada pusat khidmat, bahkan daripada individu dan NGO lain. Saya nak mengucapkan terima kasih. Jadi harapan kita sekarang dengan ada bantuan dan keterusan meringankan bebanan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis ringkas penyerahan sumbangan di bangunan Martabat Bintulu pada Jumaat dan itu, Datuk Talib yang juga pengurusi Lembaga Kebajikan Islam Bintulu, LAKIP, memberitahu beliau juga telah berbincang dengan pihak Lembaga Kemajuan Bintulu, BDA, bagi mencari pendekatan terbaik dalam membantu mangsa terlibat. Pada syaringkat itu, Arun Jepak itu telah menyempurnakan penyerahan sumbangan kepada setiap keluarga yang masing-masing menerima wang tunai sebanyak rm ringgit daripada LAKIP, Jawatan Kuasa Pengurusan Masjid Ashakirin Bintulu dan Masjid Attaqwa RPR Sibiu yang tampil menghulurkan sumbangan bagi meringankan beban mereka. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace Chong Lee. Berita berlanjut boleh didapati di semua platform media sosial kami termasuk portal ukas.gov.my dan ukas channel di YouTube. Fakta salam ukas.